الخطايا. Dalam kuliah tadi Tuan sebut tentang kepentingan amalan hijrah dan niat. Begitu juga dengan hadis Nabi yang terkenal tentang pentingnya niat bagi setiap amalan, contohnya amalan hijrah. Berkenaan hadis yang disebut faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi wa hijratuhu ila Allah wa rasulihi sehingga akhir, di mana Ibnu Athilah As-Sakandari juga menyebut dalam kitab-kitabnya, dan beliau mengaitkan hadis Nabi yang terkenal itu dengan satu kenyataan dalam hikamnya, iaitu la tarhan min kaunin ila kaunin fatakunu kahimaril wahyi, sehingga akhir janganlah kamu berpindah daripada suatu keadaan makhluk kepada makhluk lain, nescaya kamu akan jadi seperti himar penisah gandum. Jadi minta izin Tuan, minta Tuan jelaskan maksud yang dinyatakan oleh Ibnu Athilah ini dan kaitannya dengan amalan hijrah. Bismillahirrahmanirrahim. Ibnu Athilah dan kitabnya Hikam, dalam hikmah itu menyebutkan la tarhal min kaunin ila kaunin ka khimarir rahiy al makanul ladzi irtahala ilaihi wal ladzi irtahala minhu walakin irhal minal aqwan ilal muqawwin fa inna ila rabbika muntaha. Maknanya dalam bahasa kita la tarhal ni sama jugalah la tahjur, jangan anda berhijrah, janganlah anda berhijrah atau pergi meninggalkan satu makhluk kepada satu makhluk yang lain. Maknanya janganlah anda asyik sentiasa meninggalkan satu makhluk pergi kepada satu makhluk yang lain terus menerus. Kalau anda begitu, maka perjalanan anda kepada Allah seperti juga perjalanan khimar, keledai yang mengisar gandum. Tempat yang dituju ialah permulaan jalannya. Kita bayangkan dulu tidak ada mesin kisar ni. Jadi mesin kisar gandum ini dibuat daripada batu, yang memusingkan ialah keledai, diikat dekat tengkuk dia, jalan ikutlah kehendak tuannya, pagi sampai tengah hari, sambung lagi tengah hari sampai petang, sampailah himar ni mati. Dia kat mana? Mati pun dekat situ juga. Ini maknanya tuan-tuan, kita beribadat kepada Allah dalam hidup kita ini, melakukan ketakwaan kepada Allah, jangan seperti itu, tidak bergerak, tidak ada peningkatan usaha takwa kita, usaha ketaatan kita, sampai kita mati, rugilah. Contohnya, sejak kecil dia ajar tajwid, sampai ketua dah 80 tahun pun belajar tajwid. Dah habis tajwid, katalah lepas tajwid dia belajar taranum. Habis taranum dia baca berjanji. Lepas tu dia belajar berjanji, dia belajar ilmu-ilmu zahir saja. Jadi sampai bila nak sampai? Tak sampai-sampai. Ini Ibnu Athilah ni, kata-kata beliau ni lebih ditujukan kepada orang mukmin yang menumpukan pada syariat saja. Apa yang dipelajari syariat saja.
syariat saja. Tapi jangan terkeliru. Kalau kita baca kitab-kitab tasawuf, bukan berarti kita lepas daripada syariat. Ada ramai ustaz-ustaz baca kitab Ihya Ulumuddin bertahun-tahun, sampai berulang 3 kali pun ada. Tapi sebenarnya ustaz-ustaz macam ni, dia dah kata kita dah khatam kali kedua ni kitab Ihya ni. Pembacaan itu sampai khatam 2 kali, 3 kali, itu tetap dia pindah dari makhluk kepada makhluk. Walaupun habis. Walaupun dah habis. Hari ni kita baca sifat-sifat madmumah, ya. Besok sifat-sifat mahmudah, ya. Tahun besok pun itu, sampai khatam 2 kali pun itu. Macam mana nak pindah terus pada Allah? Siapa yang memindahkan? Siapa yang menukarkan sifat-sifat kita daripada sifat madmumah kepada mahmudah? Allah lah. Kita sebutlah Allah, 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 Allah. Berzikir, kuatkan iman. Allah nanti pindahkan. Itu berarti kita tinggalkan makhluk terus kepada pencipta makhluk, pada Allah. Ramai orang alim dia terkeliru, ya. Bila dia syarahkan sifat-sifat tercela, sifat-sifat terpuji ni, dia fikir murid-murid dia dah okey. Sifat-sifat tercela sudah hilang, sifat-sifat terpuji sudah terhias pada murid. Bukan gitu, tuan-tuan. Itu masih berkisar pindah daripada makhluk kepada makhluk, ya. Makhluk kepada makhluk. Kerana apa? Ya? Allah Subhanahu Wa Taala terangkan dalam Quran tentang kisah Nabi, ya, tentang kisah Nabi. Fabi rahmati rabbika lintalahum. Ya Muhammad, dengan rahmat Tuhanmu Allah, maka hatimu jadi lembut. Siapa yang melembutkan hati kita? Allah. Menurut siapa? Nabi, iman Nabi, Nabi beriman, Nabi berzikir. Lintalahum. Hatimu jadi lembut terhadap umatmu. Jadi pertukaran hati yang keras kepada lembut itu adalah Allah yang menukarkan. Ya, sebab itu kita langsung kepada Allah. Walakin irkhal minal akwan ilal muqawwin. Kan tapi ndaklah kamu hijrah terus daripada tinggalkan seluruh makhluk kepada pencipta makhluk, Allah. Ya, macam Nabi kan berzikir Allah, Allah sebut tak putus-putus. Sebab itulah Allah tukarkan keadaan hati Nabi itu sebaik-baik keadaan hati, daripada keras kepada lembut. Lau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawli. Kalau hati engkau keras, sikapmu keras, nascaya umatmu lari. Di sini kan betul, yang memperbaiki hati Nabi itu siapa? Allah. Bukan dengan baca berulang-ulang. Itu asal ilmu aja, ilmu syariat. Betul tak? Khatam 20 kali pun boleh. Orang khatam 20 kali bab ini, bab apa, sifat madmumah, sifat mahmudah. Khatam Ihya itu 20 kali. Ya. Diajar oleh seorang guru. Ya. Seorang yang tak belajar itu semua duduk aja. Allah, Allah, Allah. Allah, Allah, Allah. Terus hijrah pada Allah. Bila dia zikir dan tafakur tadi sampai tazakur, dengan sendirinya Allah tukarkan sifat-sifat mahmudah, sifat-sifat madmumah kepada mahmudah. Itu maksudnya begitu. Sebab itulah hijrah terus kepada Allah. Kalau kita asal ilmu itu hijrah daripada makhluk kepada makhluk, tidak kepada Allah. Hijrah kepada Allah, sebut Allah, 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 Allah. Orang tua pun selalu sebut juga.
Ingat Allah, ingat Allah, ingat Allah. Biar tersadar pun Allah, ya. Faham tak ni? La tarhal min kaunin ilal kaunin. Jangan kamu asyik berpindah dari satu makhluk pada satu makhluk lain. Cari guru, pun guru-guru yang ngajar ilmu zahir saja. Kita dah belajar ni, apa ni, belajar berjanji dah habis lah. Kita belajar taranum. Guru yang ngajar taranum ni pun dianggap makhluk juga ilmu tu. Tapi kalau langsung belajar tasawuf, langsung berzikir sebut Allah Allah, inilah kita terus menerus berpindah daripada makhluk kepada Allah. Itu pun ada lagi syaratnya. Niat kita mesti la maqsudah illallah. Kita berzikir tahlil la ilaha illallah, la ilaha illallah 1000. Tapi kita hayal. Hayal bagus juga, tapi buat yang tidak pun ada. Dia kawan sebelah tak berani nak usik. Betul tak? Nanti malam ada zikir, cuba tengok siapa tidur. Jadi ketika zikir itu, walaupun kita dah sebut Allah Allah Allah, untuk melengkapkan hijrah kita kepada Allah, mestilah dalam hati kita la maqsuda illallah. Ya Allah, tak ada tujuan hidup aku kepada Allah. 1000 kali la ilaha illallah, 1000 kalilah hati kita, ya Allah yang aku mahu Engkau. Barulah hijrah. Betul tak? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Ya Allah yang aku mahu dalam hidup ini Engkau saja, lain tak ada ya Allah. Kalau ada apa saja masuk dalam hati aku minta ampun ya Allah. Ya. Astaghfirullah mimma siwallah wa kullu shay'in yaqulu Allah. Patut kita malu Ini orang yang menyusun lirik ni orang sufi yang ada pengalaman. Ya Allah, ampunkanlah dosa aku. Kalau dalam hati aku ni ada sebut lain daripada Engkau. Karena tiap-tiap sesuatu makhluk itu, batu ke apa saja, aku dengar sentiasa menyebut Allah, Allah. Hati aku ni keras ya Allah. Aku minta ampun kalau sebut yang lain. Astaghfirullah mimma siwallah wa kullu syai'in yaqulu Allah, Allah. Jadi tiap-tiap sesuatu tu hijrah terus kepada Allah. Betul tak? Ada tak dalilnya? Ada. Qad alima kullun solatahu wa tasbihahu. Cuba tengok ayat berapa, surah berapa. Qad alima kullun, qad alima solatahu wa tasbihahu. Kita patut malu kopiah yang kita pakai ni. Apa dikiranya? Allah, Allah. Hati kita banyak yang lain daripada Allah. Tahu kan? Itulah lirik apa tadi kasidah tu Astaghfirullah mimma siwallah. Ya Allah, aku minta ampun kalaulah dalam hati aku ni ada menyebut yang lain daripada Engkau ya Allah, lain daripada Allah. Karena apa? Wa kullu syai'in yaqulu Allah. Padahal tiap-tiap sesuatu itu menyebut Allah, Allah, Allah. Saya dah cerita seorang murid saya, dia Terengganu, seorang ibu agak saya belas tahun dulu lah, dia menangis telefon saya pun terperanjat. Saya fikir ada kematian, suaminya mati ke anaknya mati. Kenapa menangis macam ni Cik? Dia nak jawab pun lambat, terisak-isak. Tenang makcik, tenang. Dah tenang, dia kata pagi ni tadi baru ni saya hantar anak saya pergi sekolah, anak perempuan. Turunlah, keluarlah pintu. Bila saya buka pintu, anak saya berjalan. Saya terperanjat.
seluruh Ka'bahnya itu bertulis Allah Allah, seluruh tubuhnya, pakaiannya semua Allah Allah. Saya tulis kiri kanan, daun-daun semua sebut Allah Allah. Saya tengok ke bawah jalan pun pasir-pasir sebut Allah Allah. Jadi saya tak tahan nak menahan perasaan saya menangis. Itulah betul lah. Wa kullu syai'in yaqulu Allah. Pernah disebut ya, dalam ini ada ayat 23. Taksairu minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Dia gunakan perkataan yakhshawna. Sama. Khasyah dengan khauf sama makna. Iaitu rasa hati yang takut kepada uluhiyah Allah. Bagi satu sebab, kalau melalui keterangan dan perbuatan menunjukkan tarikat-tarikat yang tidak menggunakan kata Allah tu kira rugilah. Seperti tarikat lain dia cuma guna la ilaha illallah, tak menggunakan kata Allah. Kerana kataan tarikat kita kan. Dia begini ya. Kalau sekiranya mereka ni memahami ajaran guru, tak macam itu. Ya, dalam tarekat lain walaupun mereka ni zikir secara langsung la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya, sebenarnya pun bagi kepada Allah juga. Allah yang bersifat dengan ilahun wa rabbun sama. Cuma mungkin mereka sudah lupa, ya, lupa apa yang diajar oleh guru, itu saja. Jadi ini masalah lupa lah, ataupun mungkin masalah tak faham. Macam mana pun syekh-syekh yang sebenar dalam mana-mana tarekat yang mengajar zikir, macam mana pun dia pergi kepada itu. Nama Allah wujudnya sifat uluhiyah, sifat rububiyah. Dia tak lari. Ya. Kalau seorang murid katalah dalam tarekat Ahmadiyah, ya, kalau dia betul-betul dia faham betul, dia sungguh-sungguh sampai satu peringkat dia dapat tahu. Sebab saya ada sahabat yang macam tu, ya, perjalanannya cuma lambat. Sebab itu Syekh Ahmad Khatib Sambas, ya, dia tertarik hati dengan sistem zikir dalam Naqsabandi. Lalu beliau belajar Naqsabandi, berzikir dalam zikir Naqsabandi. Akhirnya tarekat yang dibawa oleh beliau, tarekat Qadiriyah, dinamakan tarekat Qadiriyah Naqsabandiyah. Tarekat Qadiriyah Naqsabandiyah. Ada orang yang salah faham disebut Naqsabandiyah Qadiriyah, itu bukan. Itu salah, ya. Kalau disebut Naqsabandiyah Qadiriyah itu tak betul. Yang betulnya Qadiriyah Naqsabandiyah. Siapa yang memulakan? Syekh Ahmad Sambas, yang menjadi Syekh tarekat Qadiriyah. Lalu beliau tertarik hati dengan sistem zikir dalam Naqsabandi. Beliau belajar tarekat Naqsabandiyah. Lalu tarekatnya dikenali sampai sekarang tarekat Qadiriyah Naqsabandiyah. Tapi saya temui di Malaysia ni, ya, seorang yang bawa tarekat Qadiriyah Naqsabandiyah ni kita balikkan Naqsabandiyah Qadiriyah. Saya ingatkan, ini tak boleh, mesti sebut Qadiriyah dulu baru Naqsabandiyah. Kalau Naqsabandiyah Qadiriyah ni tidak ada. Okey, ada lagi apa? Satu lagi tentang apa namanya perkaitan di antara tajuk yang mula-mula tuan apa ni, iaitu iktibar tauhid tadi dengan peristiwa penghijrahan Rasulullah. Jadi dalam perbahasan tadi kan, nampaknya macam dipisahkan apa ni, peristiwa itu dengan tauhid. Jadi macam mana dia namanya nak menghubungkan itu tadi? Kan saya dah sebut tadi, ya. Allah SWT telah menyediakan
untuk Nabi Muhammad untuk hijrah itu dengan diteguhkan tauhid uluhiyah dan rububiyah. Itulah yang menjadikan Nabi itu taat kepada Allah sehingga layak disebut oleh Allah sebagai hambanya, sebaik-baik hambanya. Dan di samping itu Nabi tetap memandang kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi artinya beliau yakin apa yang berlaku itu semua urusan Allah. Urusan Allah itu adalah sempurna dan akan berlaku seperti yang Allah kehendaki. Itu sebenarnya begitu ya. Sebab itu Nabi ikut saja apa yang diperintah. Ketika disuruh keluar daripada rumah, walaupun dikepung, Rasulullah tak takut. Kalau kita nampaklah, kita boleh rakam, Nabi tak menggigil. Tapi kalau kita macam mana agak-agak agak-agak memang kita tak berani keluar. Tapi Rasulullah pergi keluar. Dalam setengah riwayat sudah keluar tu, Rasulullah diperintah oleh Jibril, "Ya Muhammad, engkau jangan lenggah kangkung. Engkau ambil lah apa itu pasir, engkau letakkan kat kepala orang Quraisy." Setengah riwayat cempakkan begitu, tapi sebenarnya letakkan di kepala orang Quraisy kiri kanan dia. Untuk apa? Memeranjatkan lagi orang Quraisy. Bila Nabi dah jauh, mereka sedar, pegang kepala ada pasir. Oh, ini kerja Muhammad, betul lah dia ahli sihir. Di sihirnya kita dia letak pasir atas kepala kita, kita tak sedar. Memanglah dia ni raja sihir, bukan nak beriman. Kenapa? Tatabuk. Dia melihat Nabi ini bahaya, membahayakan kepentingan apa dia? Kaum Quraisy, kepentingan agama datuk nenek. Kan Nabi digelarkan oleh mereka, disebut oleh mereka, sabata ya Muhammad. Ya Muhammad, engkau telah menjadi orang yang sesat. Agama Sabaiyah ni tuan-tuan dianggap oleh masyarakat Quraisy sebagai agama yang sesat, walaupun agama mereka itu sendiri sesat. Ya. Jadi Nabi Muhammad ini dianggap orang yang membawa agama sesat, disebut sabata ya Muhammad. Engkau telah sesat ya Muhammad, kerana engkau telah bawa agama baru. Ini agama Sabaiyah. Jadi Nabi Muhammad ini sudah disediakan oleh Allah sejak awal lagi, diperteguhkan tauhid uluhiyah dan rububiyahnya, sehingga tertanam betul begitu teguh dalam hati Nabi sehingga disebut oleh Allah hambanya. Ini kan tauhid uluhiyah ya. Kemudian Nabi berani keluar, tak takut pun ya. Lepas itu Nabi kan sembunyi di Jabal Sur, di dalam gusur di atas Jabal Sur. Itu lagi menakutkan. Itu kalau tidak Nabi, kalau tidak kuat tauhid rububiyah, memang macam Abu Bakar. Abu Bakar yang kuat juga, akhirnya macam mana dia takut. So apa tuan-tuan? Gua Sur ni digambarkan dalam buku, cukup untuk Nabi dan Abu Bakar duduk berdua, bukan macam gua Batu Cape. cukup untuk Nabi duduk berdua, dan kedalamannya itu kalau lembing orang Quraisy ini dirodokkan, Nabi dan Abu Bakar boleh kena. Macam mana tuan-tuan? Agaknya itu mihrab itu pun besar. Mihrab itu pun besar. Jadi orang Quraisy selalu lalang. Cuma dengan kehendak Allah, laba-laba cepat boleh buat rumah. Lepas tu akal orang Quraisy takkan Muhammad masuk. Kalau masuk ini tentu sarang laba-laba tak ada. Tak ada burung merpati buat sarang bertelur biji itu. Orang Quraisy datang terbang ya. Kalau Muhammad ada takkan dia duduk situ.
Ini tuan-tuan rububiyah Allah Subhanahu wa taala Ada disebut dalam satu ayat ayat 40 surah Taubah. Ada di sini Coba tengok. Allah tansuruhu dulu. Laqad nasarullah. Bukan, ada satu lagi. Muka 8. Alla tansuruhu faqad nasarullah id akhrajahu alladhina kafaru saniyasnai idhuma fil ghari id yaqulu li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana fa anzalallahu sakinatahu alaihi wa ayyadahu bi junudin lam tarauha wa ja'ala kalimatal ladzina kafaru sufla wa kalimatullahi hiyal ulya wallahu azizun hakim. Ini menceritakan Nabi dalam Gusur sekiranya kamu tidak bantu Muhammad, sesungguhnya Allah telah memenangkan Muhammad, membantu dan memenangkan Muhammad ketika orang-orang kafir menghalau Nabi Muhammad dan ketika kedua-duanya berada dalam gua. Ketika Rasulullah bercakap kepada sahabatnya itu Abu Bakar, la tahzan innallaha ma'ana. Maka Allah menurunkan ketenangan di atasnya dan Allah membantunya dengan tentera yang tak dapat kamu lihat, malaikat. Dan Allah telah menjadikan kalimah orang-orang kafir itu rendah, kalimah Allah itu yang tertinggi. Ini direkod ya. Maknanya dalam penceritaan ini bagi gerak tadi itu Allah tadi cakap dia berongkan itu dia, maknanya Nabi sentiasa menyebut nama Allah di dalam. Iyalah. Iya. La tahzan innallaha ma'ana. Bukannya keluar macam tu je lah. Dia begini La tahzan innallaha ma'ana. Dia begini, bila ma'ana itu Allah, itulah yang disebut dalam tarekat Naqsabandi muraqabah ma'iyah. Muraqabah ma'iyah Orang duduk dalam ma'iyah sebenar-benarnya mestilah dia sudah tenggelam dalam namanya. Seseorang mukmin yang tenggelam dalam nama Allah, maka dia akan disampaikan oleh Allah beserta dengan Allah. Saya ada tulis satu artikel dalam majalah Al-Islam. Tak salah saya dibincangkan di sini kan. Tajuknya dari Bismillah sampai kepada Billah. Ada kan? Ada. Itulah. Kalau kita jarang menyebut Allah, boleh tak kita berserta namanya? Tak boleh. Orang yang bersolat sepuluh hari Allah, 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 siang malam kecuali tidur Allah, Allah 10 hari ini. Bila balik solat kosong. Apatah lagi kalau seseorang itu tidak menyebutnya, sekali-sekali dia sebut. Ini masalah tuan-tuan. Masalah. Kita nak sebut Allah, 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 sehingga kalimah Allah itu tertulis, terpahat dalam seluruh ruang anggota kita, latifatu kulli jasad, seluruh ruang rohani kita terpahat, tertanam, tak hilang-hilang. Itulah dinamakan ma'a ismihi, beserta namanya. Dirasakan nanti semua kejadian pun menyebut Allah, Allah. Itulah tenggelam dalam nama Allah. Bila dah macam itu, barulah orang tersebut akan dirasakan diri zahir dan batinnya beserta dengan Allah.
Sebenarnya kita sedar tak sedar macam tu, kita memang berserta dengan Allah. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ini bukan kenyataan, ini hakikat. Bukan hanya statement. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah serta kamu di mana pun kamu berada. Sebab itu Allah tidak bersila di atas aras. Kalau Allah bersila di atas aras, macam mana pula wa huwa ma'akum aina ma kuntum? Cuma tuan-tuan, macam mana Allah boleh berserta dengan diri kita? Bukan saja kita, seluruh makhluknya, kecil besar, sematuklah, semut-semut, semua Allah berserta dengan makhluknya. Macam mana? Pertama, Allah tidak bertempat. Allah bukan dalam badan semut. Allah bukan dalam badan kita, bukan di luar, bukan di dalam. Karena Allah tidak memerlukan tempat, tidak ambil ruang. Kalau ambil ruang itu bukan Allah. Faham tak ni? Cuma apa yang ada pada diri kita disebut Allah ma'akum tu, itu kesannya saja. Kesannya. Jadi seluruh kita ni adalah fenomena daripada uluhiyahnya, rububiyahnya. Kita melihat dengan apa? Dengan Allah. Kita mendengar dengan Allah. Daya kekuatan kita dengan qadra iradah Allah semua. Cuma kita tidak boleh Allah tu dalam diri kita atau di luar. Sebab apa? Allah tak bertempat. Sebab itulah sangat menakjubkan. Di situ tapi tak di situ. Pasal apa di situ tapi tak di situ? Ada satu hadis Nabi, itu Quran. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah serta kamu di mana-mana pun kamu berada. Begitu juga Allah berserta dengan makhluk lain di mana pun makhluk itu wujud. Tetapi ada satu hadis menyebutkan wa huwal an ala ma kana alaihi wala syai'a ma'ahu. Allah itu, wujud Allah itu seperti dulu sebelum ada makhluk, macam itulah, tak ada sesuatu yang serta dengannya. Ini hadis Nabi. Hadis Nabi ini bermaksud tak ada sesuatu yang serta dengan Allah. Memang betul lah. Sebab apa? Allah tidak memerlukan tempat. Makhluk perlu tempat. Mana nak ada sesuatu yang serta Allah? Tak ada. Ya. Cuma kita nampak tak pertentangan antara ayat Quran dengan hadis? Nampak tak? Quran menyebutkan Allah itu serta kamu di mana pun kamu berada. Hadis menyebutkan tak ada sesuatu serta Allah. Kan berlawanan. Ini bukan berlawanan. Ya, sebenarnya tidak berlawanan kalau kita pandai bukan menghuraikan, menyesuaikan kehendak kedua-dua ni, hadis Nabi dan ayat Quran. Adapun maksud ayat Quran wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah itu serta kamu di mana-mana pun kamu berada, dengan maksud sertanya Allah dalam keadaan maha sucinya. Faham? Sertanya Allah dengan makhluk itu dalam keadaan maha sucinya. Allah tidak dalam makhluk itu, tidak di luar makhluk, kerana Allah tidak bertempat, tidak memerlukan tempat, ruang, arah. Adapun hadis Nabi, tak ada sesuatu makhluk berserta Allah, ini dalam keadaan makhluk sesama makhluk. Maknanya Allah ada di sini, Allah ada dalam kita, itu tak ada. Tapi Allah berserta makhluk dalam keadaan maha sucinya, yang tak boleh dirupa. Karena zat Allah itu tidak memerlukan ruang, tidak memerlukan zaman, tidak ada arah,
6 arah, atas bawah, kiri kanan, depan belakang, yang selalu disebut dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Okey. Tapi kesimpulan gitulah ya. Memang membawa pengajaran yang jelas tentang kedudukan dan kepentingan tauhid uluhiyah dan rububiyah. Dengan sendirinya peristiwa hijrah ini juga membawa mesej yang sangat penting, iaitu kita perlu mengingati, menyebut, berzikir nama Allah sambil bermuraqabah uluhiyahnya dan rububiyahnya, sebagaimana yang diajar dalam tarekat-tarekat Sufiyah, terutamanya tarekat Naqsabandiyah, Khalidiyah. Cukup jelas. Berdasarkan ayat 1 dan 3 surah Al-Alaq itu sudah dilalui oleh Rasulullah. Ya. Cuma apa yang saya selalu sebut, akal orang beriman ni hanya tertumpu pada lafaz yang zahir. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Itu tertumpu pada bacaan, tertumpu pada ilmu, tertumpu pada akademik saja. Jarang yang akal mereka dapat menembusi rahsia Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Rahsianya apa? Nabi diajar oleh Jibril menyebut Allah, Allah, Allah terus menerus, ya, sehingga zahir batin Nabi tenggelam dalam nama Allah, ya. Allah bukakan berbagai hijab, Allah rasakan uluhiyahnya dan rububiyahnya. Ini yang tak pernah dihurai oleh kebanyakan ulama. Tapi ada ulama tafsir yang menjelaskan begitu. Antaranya seorang ulama tafsir yang bernama Syekh Abu Ubaidah. Syekh Abu Ubaidah ni dia meninggal pertengahan abad ketiga, sekitar 250 ke 260 Hijrah. Beliau seorang ahli bahasa, seorang ahli budaya Arab yang bijak. Dia menafsirkan ayat pertama, ayat ketiga itu dengan tafsiran apa? Nabi diperintah menyebut nama Allah, mengulang-ulang sebut sehingga sebati pada jiwa Rasulullah, hati Rasulullah, menghidupkan hati Rasulullah SAW. Dan ini dapat dibuktikan dengan apa yang berlaku seterusnya sesudah Rasulullah turun daripada Jabal Nur balik ke rumah. Rasulullah berasa lemah, sejuk, menggeletar. Sampai di rumah terus baring. Rasulullah sampai rumah sepatut minta makan kan. Hadijah, aku ni dah lapar dah, minum. Ada buah kurma? Tak ada. Dia terus baring. Zamiluni, zamiluni. Sebut makanan tak ada. Ya. Hadijah bagi minuman ke makanan tu patut jugalah, ya, sebab dah lama atas tu. Tapi apa yang disebut dalam sirah, dalam hadis Sahih Muslim, Rasulullah cepat-cepat berbaring kerana rasa lemah, menggigil sejuk. Itu kan kesan daripada zikir, ya. Kesan daripada zikir yang diajar oleh Jibril. Tapi dulu tuan-tuan kalau cakap ni tahun 70-an memang sesat je lah. Ditafsirkan orang-orang Naqsabandi ni yang beramal tarekat Naqsabandi ni mendakwa tarekat Naqsabandi mula-mula diturunkan oleh Allah ketika Rasulullah di Gua Khairat. Bila ditemui oleh Jibril kali pertama, Jibril ajar tarekat Naqsabandiyah. Itu kan jauh tu, bukan macam itu. Tapi yang diterangkan ialah zikir ismu zat Allah, Allah itu mula disyariatkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad ketika Jibril kali pertama menemui Rasulullah.
Cuba kita fikir tuan-tuan, cuba kita fikir begini. Ayat Quran ada berapa ribu? 6.666 ayat. Kenapa Allah pilih 5 ayat ni untuk mula-mula disampaikan kepada Nabi Muhammad, tidak ayat lain? Kenapa? Kenapa tidak ayat Bismillahirrahmanirrahim. Law anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasadian min khasyatillah wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Ya. Wallahi la ilaha illa huwa alimul ghaibi syahadi war rahman rahim. Itu kan ayat hebat ni. Kenapa tak ayat tu dipilih? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Sudahlah dipilih, ini 5 ayat saja. Jawapannya tentulah 5 ayat ini ayat yang sangat penting, yang terpenting dalam ayat-ayat Quran. Betul tak? Kerana 5 ayat ini menyentuh secara langsung ketuhanan Allah, bagaimana nak menghidupkan hati, hati kita, iaitu dengan zikir, menyebut namanya, muraqabah kepada sifat uluhiyah dan rububiyahnya. Itu maksudnya yang tersirat. Yang tersurat lainlah. Orang-orang sufi bila guna yang tersirat, yang tersurat bukan ditolak, dua-dua sekali, yang tersurat dan yang tersirat. Sebab ada satu kaedah, kaedah ni kaedah apa pun saya tak tahu, tapi ada begini punya, al-i'tibaru bil makna la bil lafzi. Pengajaran yang kita ambil daripada Quran, daripada hadis itu ialah makna Quran, makna ayat itu, bukan lafaznya. Jadi makna Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq itu dari segi makna, ya, dari segi maknanya Allah perintah Nabi Muhammad supaya menyebut Allah terus menerus sambil tafakkur. Allah itu ialah khaliqu kulli syai'in, iaitu salah satu sifat uluhiyah Allah. Ayat yang ketiga, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Rasulullah disuruh menyebut Allah sambil muraqabah. Al-Akram salah satu sifat rububiyah Allah. Cukup jelas. Dan kesannya pun dirasai oleh Rasulullah, disebut dalam Quran. Ayat 23 surah Az-Zumar ada dalam ni. Itulah perjalanan Nabi Muhammad yang awal. Itulah yang jadi asas hijrah. Hijrah kan berlaku pada tahun 14 atau 13 sesudah Nabi dilantik jadi Nabi dan Rasul. Bermakna Nabi sudah amal bertahun. Betul tak? Orang-orang mukmin pun sudah bertahun zikir Allah ni. Disebut pada satu ayat ni. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajha. Ada tak sini? Saya macam ada sebut. Tak ada Tak ada. Wala tadrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajha. Ayat ini diturunkan di Mekah, yang menyatakan orang-orang mukmin di Mekah itu yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajha. Mereka sentiasa zikir Allah sepanjang masa siang dan malam, yang mereka mau Allah. Kan jelas. Sebab itu iman orang mukmin di zaman Mekah itu begitu teguh. Mereka diperintah berhijrah itu tak ada apa-apa, sebab sudah teguh iman mereka. Dan ingat Allah, tauhid uluhiyah dan rububiyah ini sudah tertanam. Sebab itu Suhaib tadi dia tak kira dah harta habis, harta ini dunia saja, dia hijrah.
dia akan dapat lebih daripada harta dia, ya, kekal pula di akhirat. Sebab itu Rasulullah kata rabiha Suhaibu, perniagaan Suhaib sudah mendatangkan keuntungan besar. Niaga apa? Dia serahkan hartanya untuk nyawa, untuk agama dia. Semua tu dia selah sepinggang. Itu kalau tak didorong oleh tauhid uluhiyah rububiyah, takkan sanggup. Nak hijrah pun tak mau. Tak senang. Tadi kerana tunang lambat hijrah pun dia tunggu tunang. Memang ada lah tu. Dia tunggu tunang dah berhijrah, okeylah aku hijrah, selamat. Dia kahwin lah dekat Madinah. Itu cerita-cerita yang sampai. Cerita yang tak sampai pada kita, yang hebat-hebat, mungkin banyak lagi tuan-tuan. Betul tak? Tuan-tuan ingat tak cerita macam mana Abu Salamah dengan keluarganya berhijrah? Abu Salamah ni seorang pemuda, dia baru kahwin, ya, dia dapat anak dinamakan Salamah. Jadi si bapa ni panggil Abu Salamah, maknya dipanggil Ummu Salamah. Bila nak hijrah tu, anak kecil didokong oleh isteri, ditahan oleh keluarga isteri. Dia cakap pada Abu Salamah, wahai Abu Salamah, kalau kau nak hijrah, mampuslah kau pergi. Ini anak perempuan aku, ini cucu aku. Kalau kau tak bagi, kau mati. Nak pisah, Abu Salamah ni dia pisahkan daripada isteri dan anak. Macam mana? Kata Abu Salamah, okeylah. Kata isterinya, tak apa, aku ikut keluarga. Bila Abu Salamah dah sampai, Ummu Salamah ni dia nak juga hijrah. Dia tak peduli anaknya tinggal, dia seorang-seorang berhijrah, tuan-tuan. Seorang perempuan berhijrah. Dia berjalan beberapa hari, ditemui oleh sahabat yang juga berhijrah. Dibawalah ke Madinah, sampailah Madinah. Tak lama suaminya meninggal. Nabi kahwin dengan Ummu Salamah. Sebab itu salah seorang isteri Nabi bernama Ummu Salamah. Itulah. Dia berani, tuan-tuan, orang perempuan zaman itu. Kalau sekarang sampai mereka seorang perempuan, tak apa, mereka patah faham. Dia jalan saja, jalan kaki. Tanya orang ke mana? Nak hijrah ke Madinah. Kebetulan yang tanya itu ialah orang-orang Islam nak berhijrah, jadi ikut saja. Cukuplah, ya. Kesimpulannya itulah, kita bila mengingati peristiwa hijrah ni, pertama sekali hijrahlah kita kepada Allah, ya. Cara kita berhijrah kepada Allah, sebut namanya Allah, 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 Allah. Ingat wujudnya, ingat sifat keagungannya, ingat sifat kesempurnaannya. Hati kita jadi tenang, sehingga kita terbentuklah menjadi seorang mukmin yang Allah sebut dalam ayat 112 surah apa dia? Ayat 112 surah Baqarah. Ada dalam ni. Ada. Bismillahirrahmanirrahim. Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Siapa dia wala khaufun alaihim wala hum yahzanun? Itu antaranya ialah wali Allah. Dalam surah Yunus sana ayat 64 62. Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Kita nak jadi mukmin macam ni lah, tuan-tuan, ya. Ayat 112 surah Al-Baqarah. Pertama, serah diri zahir batin kepada Allah, jadi hambanya, sebaik-baik hambanya. Saya dah sebut, saya dah ajar, ya. Dalam solat, bila kita boleh minta kepada Allah, terlintas dalam hati supaya Allah
sampurnakan kehambaan kita, ketakwaan kita dengan memandang uluhiyahnya. Di mana? Jawabannya ketika kita rukuk. Pasal apa? Ketika kita rukuk itu kita sebut Subhana Rabbiyal Azimi wa bihamdi, Subhana Rabbiyal Azimi wa bihamdi, Subhana Rabbiyal Azimi wa bihamdi. Maha suci Engkau ya Allah, dengan Tuhan yang Maha Agung dengan segala pujiannya. Tentulah sesuai ketika itu kita lintaskan, jangan cakap batal. Lintaskan dalam hati, ya Allah, Engkau sampurnakan sifat kehambaanku dan ketakwaanku dengan memandang uluhiyahmu semata-mata. Itu ketika rukuk. Ketika i'tidal, minta diperteguhkan tauhid rububiyah. Setelah kita serentak dengan kita sami Allahu liman hamidah rabbana walakal hamd, kan kita boleh bayangkan dalam hati, lintaskan, ya Allah, sampurnakanlah tawakal, sifat tawakal hatiku dengan bergantung hatiku sepenuhnya pada rububiyah, sifat-sifat rububiyahmu ya Allah. Itu betul. Nanti di luar sembahyang kita tak lupa. Di luar sembahyang insya-Allah tak lupa. Kita dah minta Allah sampurnakan kehambaan, ketakwaan, memandang keagungan. Insya-Allah di luar sembahyang nanti kita tak lupa. Begitu juga tawakal, kita dah minta di luar sembahyang, insya-Allah kita boleh tawakal. Antara tawakal itu apa? Kesannya sabar. Betul tak? Cukuplah ya. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tabil kulli dawa'iha wa 'afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim tasliman katsiran ya arhamar rahimin. Allahumma shalli salatan kamilah wa sallim salaman tama ala sayyidina Muhammadin alladhi tanakhallu bi unqad wa tanfariju bi kurab wa tuqda bi hawaij wa tunalu bi rabai wa sun khawatim wa istasqa bil ghamam bi ayyin karim fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lamin lak. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa li dhawil huquqil wajibati alaina wa li jami'il muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka taubata wal inabata wa istiqamata ala syari'atil qara wa taqwim baita. Allah ja'alna mustaqiman wa la taj'alna saqiman ala al-haq. Allahumma manni alaina bil futuhi tamat istiqamati ala syari'atil qara wa taqwim baita. Allahumma taf alaina akmal al-futuh wasrah suduruna masyurur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-azhar wa sil ahyar wa sallim tasliman katsiran ya arhamar rahimin. Allah ya Allah ya Rahman Rahim ya hadi al-mudillin wa ya nasir al-muslimin ya rahmat du'afa wal masakin. Ij'alna min awliyaika al-muttaqin واخسرنا في زمرة المقربين وارزقنا خير الدارين وقنا من شر كونين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ من أمرنا رشدا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Salam alaik ya Habib, salam alaik, salawatullah ya Nabi.